Cukup. Ketua Bahagian Parti Peribumi Bersatu Malaysia atau Bersatu Tebrau, Mazlan Bujang, hari ini meletak jawatan Ketua Bahagian sekaligus mengumumkan keluar parti itu berkat kuasa serta-merta. Bagaimanapun, Mazlan dan juga Ahli Dewan Negeri atau ADUN Puteri Wangsa dan bekas pengurusi Bersatu Johor berkata, beliau tidak menyertai mana-mana parti setakat ini, namun menyokong kerajaan Barisan Nasional. Katanya, keputusan itu diambil selepas menilai dan menimbang perkara itu sejak sekian lama dengan pemikiran yang waras. Beliau juga mengambil pendirian menyokong Datuk Hasni Muhammad, Menteri Besar Johor untuk memimpin semula Johor dan mewujudkan kestabilan politik demi masa depan negeri Johor yang lebih baik untuk kebaikan rakyat Johor. Beliau berkata demikian pada sidang media khas di Kompleks Yayasan Warisan Johor di Johor Baru hari ini. Cuma saya tak nak terlalu drastik sangat. Hari ini pun saya tak beritahu ramai yang saya akan keluar. Cuma semalam aja saya maklum kepada susah saya panggil beberapa orang datang kuasa dan juga ketua-ketua cawangan, asrak saya untuk meninggalkan parti.